Mandi dahana. Ada dahos mandi, hari bisnesnya dahosa. Hema yeren campai kama make upi samara na. Tahu la, begini mana? Aku la dahana tu. Isteri mana dahana begini no? Sadai ke, tangapai gold ke birthday kade. Sadai. Mali Gatti, wish kanu. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Sat. Happy birthday. Oh, then abe paling pang kaya kem sahaja. Abe time date satu juta ni alat nak kena. Malah apa yang kau malih?